Stressed out, feeling lost, and I don't know what to do now. What I chose ain't really gonna work out. Falling 6 feet underneath the floor now. Think I'm gonna tap out. Feeling bad, go to bed, wake up even worse. Yeah, so sad in my head, feeling like a curse. I need medicine, medicine, medicine. All my skeletons out for the taking. Myself and I hate it. All my skeletons out for the taking. Somebody take them. I wanna run away. اللهم احمينا علينا في سكراتنا والنجاه والعفو من المساجد. ربنا لا تزيد قلوبنا بعد اذ هديتنا وهبنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. Day to day is taking its toll on me, and I'm tearing at the seams. Throw it all away. Can't fuck about what they say. I gotta disagree. This ain't really fun for me. Feel bad, go to bed, wake up even worse. Yeah, so tired of my head, feeling like a curse. I need medicine, medicine, medicine. All my skeletons out for the taking. Ia adalah satu laluan lengkap di mana arus elektrik sentiasa mengalir. Okey. So, ia harus dibina dalam gelung yang tidak terputus. Jadi, slide yang seterusnya. Okey. Apa yang menjadikan lita ini lengkap? Okey. Yang bahagian pertama terdiri daripada komponen. Okey, bawah tu adalah simbol. Yang pertama tu adalah simbol mentol, yang kedua adalah wayar penyambung dan yang ketiga adalah bateri. Okey, biasanya kita boleh declare lita elektrik kita ni lengkap apabila ia terdiri daripada satu sumber, sumber lain tak kisahlah voltan ke, bateri ke, dan ada satu beban seperti mentol lampu atau LED serta adanya wayar penyambung iaitu wayar pengalir. Okey, so far semua okey? Masih okey eh? Alright. Next. Afraid of myself and I hate it. All my skeletons out for the taking. Somebody take them. Some words are overdue. Could we just do it over? Can we just talk it out like friends? Because I need your shoulder. I know we ended on the wrong terms, but I said we're past it. So why are you texting me with questions? You don't gotta ask me like, I know it's random how you been. Said you listen to when we were younger, when we were softer, when we were all about each other. Hope life is treating you better, better, better.
Batu tu boleh. Tapi tiada bateri. What's with that? You cut the eye. Cause I don't got time for laughs. No, I don't know want the past. But if you were ever in need, then God has you down on your knees. And you do not know who to be. Then go on and come on to me. Because I'm here. If you need me, I'll be here, right here. Said I'm here. If you need me, I'll be here, right here. And now you're liking this new guy. I know you always want a new life. I hope you're taking care of you. The past, but if you were ever in need, then God has you down on your knees, and you do not know who to be, then go on and come on to me, because I'm here. If you need me, I'll be here, right here. Say I'm here. If you need me, I'll be here, right here. Punya tak halal dan minta maaf, minta ampun daripada kekurangan daripada kami lah. Ada tersalah, tersilap cakap ke, kurang daripada adabnya ataupun segalanya. Saya wakil daripada semua pelajar saya mengucapkan terima kasih atas ilmunya, minta halal dan minta maaf pada kekurangannya. Boleh makan insyaAllah. Saya Zaya Azri dan Zaya Anwar, wakil daripada kawan-kawan saya, juga ingin mengucapkan terima kasih dapat kerjasama dengan korang, dengan Ustaz, student-student Dr.Mahadi. Tak tahu Dr.Mahadi guru besar lah di sini kan. Okay, so kita semua ucap terima kasih lah dekat korang. Sama juga minta maaf kalau ada salah silap atau terkurang ilmu daripada kita orang. Okay, so cukup. Kita boleh makan. Assalamualaikum. Dengan wayar dan bateri, ada sekali dengan headboard. Yang ini adalah pita siri dan ini adalah pita selari. Ini adalah kombinasi pita siri dan selari. Yes. Jadi beginilah jadinya. Terima kasih tentang ilmu yang UTHM beri ini. Okay, assalamualaikum. So ini semua adik-adik yang kita orang tengah buat projek Sulam. So abang ni nak tanya sikit lah soalan lepas apa yang kita buat ni. Macam mana ajaran yang abang tunjuk dekat korang ni, okey ke tak? Okey, faham. Okay, kan? Cepat faham. Faham kan?
Dah boleh buat sendiri. Okay, itu yang kita mahu kan. Lepas tu komponen yang kita orang bagi ni okey tak? Function tak? Okey. Bagus. So okey. Menjalankan kerja dengan bagus. So saya nak cakap yang adik-adik dekat madrasah ni okey lah. So apa yang saya ajar pun okey dan pembimbing ajar pun okey. So saya rasa itu saja. Terima kasih. Boleh dapat macam mana cara pasang dia semua dapat faham. Adik tadi buat siri double selari dapat tak tadi? Tak dengar? Dapat. Mula-mula tak dapat, lepas tu dah faham, dah boleh buat kan? Lepas tu tak pernah cakap nak kongsikan apa diri korang dapat belajar. Hari ini kita orang dapat belajar pasal Al-Imtiyaz. Kita orang dapat belajar pasal asas peringan. Kita dapat belajar pasal lintas lari, lintas siri, lintas kombinasi. So kita dapat tahu pasal ni lah. Kita dapat belajar pasal komponen-komponen dalam apa satu cerita lah. Macam contoh ada yang kita ajar macam baru lah pasal sistem atau pintas. Boleh tukar ni kalau ada orang nak pakai, kita boleh pakai lah.